Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Jamri bin Muhammad Nong dari Finance Division Bank Islam. Bank Islam merupakan peneraju utama kewangan Islam di Malaysia yang telah ditubuhkan pada tahun 1983. Semua operasi dan perkhidmatannya adalah berlandaskan syariah berdasarkan ayat Al-Quran yang disebutkan dan dibacakan oleh saya tadi berbunyi begini: Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama al-riba wa yurqa as-sadaqah. Bila kita perhatikan ayat ini, ada dua yang di bawah. Sebelum ini, daripada tahun 1993 hingga ke saat ini ataupun pada sehingga pada tahun 2017, bahagian pertama iaitu ahallallahu al-bay'a wa harrama al-riba telah selesai untuk umat Islam. Bahagian kedua iaitu yurqa as-sadaqah, iaitu menyuburkan sedekah. Pada tahun ini, Bank Islam telah melancarkan sedekah haus. Sedekah haus ini kegunaannya untuk membantu orang-orang yang memerlukan mempunyai masalah kewangan. Seperti yang baru-baru ini kita semua maklum, sedekah haus telah menaja beberapa individu untuk melakukan pembedah jantung di IJM. Selain itu, Sedekah Haus juga menjalankan perkhidmatan seperti kebajikan masyarakat di kawasan perkampungan barat. Untuk maklumat selanjutnya, layarilah laman web Sedekah Haus. Terima kasih. Assalamualaikum.